Assalamualaikum, saya Mazlan bin Nazar, asal daripada Negeri Sembilan dan menetap di Perlis. Dan ini saya berumur 61 tahun. Setiap musim kita pun biasa menjalankan aktiviti macam ni. Jadi kita tengok daripada benah lah, tunjuk ajar daripada benah macam mana cara menanam padi yang bersistematik agar hasil kita tu bertambah di masa ke semasa. Perasaan saya buat masa sekarang ni kaya seronok lah kan. Jadi daripada mana kita tak tahu, kita jadi tahu. Dan dah sekarang ni teknologi canggih pun semua dah ada. Dengan cerita dia akan menggunakan drone, bahkan dah dijalankan pun aktiviti drone ni, cara meracun kita baja menggunakan drone. Jadi saya alhamdulillah lah, kita sebagai peserta benah ni, kita amat-amat mengalukan lah teknologi sebegini. Sihat saya, elok lah. Mana yang pekawah-pekawah tu yang padi dia tu tak pun nak menjadi tu, kita masuk serta dalam benah ni. Semoga kita mendapat hasil yang lumayan sikit lah.